Okay. So, Sesi kita eh um, kita dah lihat tentang perkataan yang kedua dalam subjek kita iaitu perkataan maklumat. Kemudian kita lihat perkataan perakaunan. Okay, sebelum kita lihat apa tentang perakaunan ni. Perakaunan ni anda sebenarnya dah tahu uh, tetapi kita akan lihat kita akan um, ke belakang sikit. Untuk kita faham perakaunan ni, pertama ni kita perlu faham kenapa uh, kenapa ada perakaunan? Sebabnya kan lebih besar lagi daripada perakaunan ialah business process okey kenapa kita perlu perakaunan sebab kita perlu capture maklumat uh, business ataupun perniagaan ataupun proses lah okey jadi kita lihat dulu tentang business process okey Uh, dia kata di sini, business organizations use business processes to get things done. Okay. Jadi, perniagaan uh, dia akan menjalankan proses proses tertentu untuk memastikan um perkara berlakulah okay. a uh, jadi kalau dalam perniagaan uh, satu kilang maka dia perlu dapatkan barang daripada raw material bahan mentah daripada pembekal dia perlu menjalankan aktiviti um perkilangan untuk menghasilkan produk selepas menghasilkan produk maka dia perlu melalui proses uh, menjual Hmm um, jadi benda perkara tersebut dipanggil sebagai business uh, process. Okey. Dan dia kata di sini a business process is a set of related coordinated and structured activities and tasks performed by people, machines or both to achieve a specific organizational goal. Um jadi uh, business process uh, dia melibatkan um apa ni? activity-activity uh, yang dilakukan oleh orang dan juga mungkin mungkin um alat-alat tertentu uh, secara koordinated, ya, uh, secara um, dikoordinasi berstruktur untuk mencapai um, objektif organisasi. Jadi organi uh, organisasi ada objektif lah. Uh, matlamat besar organisasi kalau bisnes kemungkinan untuk mendapat menghasilkan uh, um, apa ni lah keuntungan untuk maximize wealth okey untuk memaksimalkan um, kekayaan pemilik perniagaan tersebut Okay, jadi dia untuk itu uh, perniagaan perlu menjalankan proses-proses yang saya sebut macam saya sebut tadi. Uh, jadi dalam perniagaan secara umumnya kalau kita lihat gambar rajah ni satu-satu perniagaan secara umumnya dia ada lima bisnes proses utama. Okey, lima proses perniagaan utama iaitu peta, um, pertamanya ataupun tak semestinya dalam susunannya tapi Uh, pertama yang kita nak sebutkan di sini ialah revenue. Revenue ialah proses hasil untuk kita mendap kita kira ini membuat jualan lah. Okay, jadi dalam revenue ni ada sub proses pula. Okay, dan, tapi proses besar ni ialah revenue proses. Okay, proses hasil. Selepas proses hasil ialah proses belanja. Okay, proses belanja uh, iaitu contoh ni kita beli, kita beli barang. Okay. Uh, kita bayar kita bayar pembekal kita itu ialah proses belanja. Seterusnya ialah proses production perkilangan. Ini khususnya untuk um, perniagaan perniagaan jenis perkilangan lah. Proses seterusnya ialah human resource kerana di dalam uh, perniagaan um, ke dalam perniagaan mesti ada human lah. Okay, mesti ada uh, mesti ada orangnya pekerja-pekerjanya. Walaupun dalam keadaan kita Uh, penuh uh, apa ni dengan penuh otomasi, paling-paling pun kita ada satu orang human iaitu dia punya business owner kalau tidak ada orang maka tak ada robot robot tak ada niat nak buat business okey sebab robot tidak ada keinginan untuk create wealth okey jadi robot tak ada sebab untuk buat business yang nak buat business ialah orang okey manusia manusia yang nak create wealth jadi paling-paling kurang akan ada satu satu human resource Uh, jadi human resource ni adalah satu satu aktiviti business activity yang penting. Uh, seterusnya ialah financing. Financing ni ialah pembiayaan untuk memulakan perniagaan perlu pada pembiaya proses pembiayaan. Perlu ada modal. Okay, jadi untuk modal ni duduk di dalam proses financing. Jadi setiap perniagaan dia akan uh, secara umumnya akan melalui 5 ataupun 4 daripada proses-proses uh, perniagaan ini. Okay. Jadi dalam melaksanakan uh, proses-proses perniagaan ini um, perniagaan akan akan membuat keputusan-keputusan tertentu dan untuk perniagaan membuat keputusan mereka memerlukan maklumat okay. mereka memerlukan maklumat jadi contohnya keputusan uh, kalau dalam revenue cycle di dalam uh, di dalam proses uh, proses hasil mungkin mereka hendak buat keputusan Uh, di mana kita hendak jual produk ni? Uh, ataupun berapakah harga untuk kita jual produk ni? Okay. Kalau production mungkin salah satu daripada persoalan kita buat. Berapa banyak kita nak hasilkan dalam satu bulan? Um, um, apakah bahan-bahan mentah yang kita perlukan untuk menghasilkan satu-satu produk? Okay, itu ialah mungkin keputusan-keputusan yang perlu dibuat. Dan keputusan ini untuk mendapatkan keputusan ini perlu kepada keperlu kepada maklumat hmm. jadi ni ialah uh, ringkasan kitaran-kitaran uh, perniagaan iaitu hasil, belanja uh, pengeluaran atau perkilangan uh, sumber manusia dan juga pembiayaan ok uh, jadi uh, perniagaan dia tidak tidak wujud dalam isolation. Perniagaan dia akan interact dengan organisasi lain ataupun dengan um, dengan uh, parti lain ataupun dengan a uh, dengan entiti lain uh, supaya perniagaan tersebut akan dapat revenue lah uh, dan untuk untuk generate dia punya uh, kekayaan dia. Um, maka perniagaan dia menjalankan urus niaga he menjalankan urus niaga a uh, jadi apakah yang dimasukkan dengan urus niaga urus niaga adalah a um, persetujuan antara dua pihak untuk membuat pertukaran barang ataupun perkhidmatan uh, yang boleh diukur dengan uh, melalui uh, economic terms okay? terma ekonomi jadi kalau kalau kita balik kepada definisi perakaunan perakaunan adalah Um, proses untuk mengenal pasti, merekod dan mengklasifikasi dan menyampaikan urus niaga ekonomi kan, untuk pembuatan keputusan. Okay. Jadi uh, urus niaga dalam definisi perniagaan perakaunan ada melibatkan urus niaga. Jadi perniagaan akan terlibat dengan urus niaga yang mana urus niaga ni biasanya boleh diukur dalam bentuk economic terms lah biasanya dalam ringgit, dalam uh, mata wang lah. Kan. Dan urus niaga ini melibatkan uh, pertukaran barang, perkhidmatan dan sebagainya. Uh, jadi, um, urus niaga-urus niaga inilah yang perlu di, maklumat urus niaga inilah yang perlu dikutip uh, dan seterusnya digunakan untuk menghasilkan penyata kewangan. Uh, jadi, proses untuk mengutip data urus niaga ini dipanggil transaction processing, pemprosesan data ya topik kita kita panggil sebagai kitaran pemprosesan data. Dalam uh, topik uh, topik kedua nanti kita akan lihat lebih lebih terperinci berkenaan dengan uh, pemprosesan data. Uh, the flow of information between these users for the various business activities involve a give get exchange group into business processes or transaction cycles. Okay, jadi Um, bila berlakunya urus niaga dan berlakunya kutipan data berkenaan dengan urus niaga maka akan wujudlah um, perpindahan maklumat antara pengguna-pengguna um, uh, dikatakan involve a give-get exchange nanti kita akan lihat uh, gambar rajahnya dan saya akan explain apa yang dimasukkan dengan give-get okey jadi hmm um, untuk itu perlu kepada uh, sistem maklumat perakaunan lah. Jadi apa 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 diperlukan? Kenapa sistem maklumat perakaunan ni diperlukan? Sistem maklumat perakaunan ni diperlukan kerana dia lah yang uh, yang akan capture transaction tu, capture transaction data. Sistem maklumat perakaunan lah yang akan um, mengutip uh, dan menguruskan uh, data urus niaga uh, supaya perniagaan dapat menjalankan proses perniagaan yang lima tu dengan baik. Uh, jadi satu-satu organisasi, ini adalah satu contoh. Ini satu-satu organisasi dia ada satu sistem maklumat perakaunan dan satu sistem maklumat perakaunan ni akan berinteraksi dengan um, pengguna dalaman dan pengguna luaran. Ah uh, pihak dalaman dan pihak luar pihak dalaman dan pihak luaran. Contoh pihak dalaman Uh, ialah uh, employees, management ini pihak-pihak dalaman pengurus pengurus sistem maklumat pengurus uh, perniagaan pekerja-pekerja uh, perniagaan -pekerja tersebut ini adalah pihak dalaman kemudian dia akan melibatkan juga dengan pihak-pihak luaran seperti vendor jadi bagaimana sistem maklumat perakaunan interact dengan vendor contohnya bila vendor hantar invoice je vendor hantar hantar pembekal hantar invoice kepada sistem maka sistem akan akan menerima invoice tersebut dan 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 sistem akan merekodkan sebagai wujudnya uh, hutang kepada pembekal dan wujudnya urus niaga belian um, contoh lain ialah dengan customer jadi uh, mungkin sistem sendiri akan menghantar sistem akan menghantar customer invoice akan menghantar invoice kepada pelanggan bila sistem menghantar invoice kepada pelanggan, maka sistem akan merekodkan sebagai satu jualan dan juga wujudnya satu hutang daripada pelanggan. Wujudnya akaun belum terima. Bila pelanggan membuat pembayaran, maka pembayaran ini direkodkan dalam sistem dan sistem akan akan mengiktiraf bahawa wujudnya satu penerimaan tunai dan sistem juga akan uh, mengurangkan hutang pelanggan tersebut. Jadi ada pelbagai lagi pelbagai lagi um, uh, pihak pihak-pihak. Contohnya investor, pem, uh, investor ni ialah uh, pelabur. Jadi pelabur dia melaburkan uh, melaburkan wang dan dengan pelaburan ini uh, maklumat ini akan di akan di uh, capture, ditangkap oleh sistem dan sistem akan akhirnya dari segi accountingnya sistem akan record sebagai Uh, debitkan tunai atau uh, ataupun uh, debitkan aset-aset lain aset-aset tetap dan kreditkan akaun modal. Uh, kemudian um, apabila kita organisasi membayar dividen okay menjadi maklumat dividen yang akan dihantar kepada investor jadi uh, sistem akan membuat rekod yang tentulah. okay jadi antara pihak-pihak uh, yang terlibat selain daripada pembekal pelanggan dan pelabur ada juga uh, interaksi dengan kreditor uh, apa ni kreditor lain selain daripada vendor lah okay? jadi kreditor lain seperti loan punya kreditor kemudian kepada bank uh, dengan government agency uh, okay? dan kita dah mention yang lain ni okey ini ialah uh, interaksi jadi maklumat sistem maklumat perakaunan dia akan kutip ataupun dia akan menghantar data maklumat kepada pihak-pihak uh, di dalam organisasi dan juga pihak-pihak di luar organisasi. Itu antara itu interaksi antara sistem maklumat perakaunan dengan pihak uh, luaran. Dalam sistem perakaunan sendiri, okey, dalam sistem perakaunan kerana kita ada kita ada sebut bahawa sistem maklumat perakaunan ni dia akan dia akan menguruskan pen, uh, ke, uh, kutipan dan penyimpanan data berkaitan dengan business process. Jadi kalau kita lihat di sini ada empat ataupun ada lima business process yang utama. Um, iaitu kita ada financing cycle, kita ada expenditure cycle, kita ada production, kita ada revenue dan kita ada human resource. Okay, jadi kita ada empat eh kita ada lima. Uh, satu, dua, tiga. Kita ada lima bisnes proses utama di dalam uh, perniagaan. Maka sistem akan akan capture data daripada proses-proses ini. Dan uh, di dalam setiap proses ini ada ada dua dua bentuk uh, sub aktiviti yang utama. Ada aktiviti memberi dan aktiviti menerima. Itu yang saya sebut uh, kita ada sebut tadi tentang uh, give and get. Okay, setiap business process dia ada give and get dia contohnya contoh paling mudah ialah dalam uh, revenue cycle ya eh. dalam revenue cycle um, kita memberikan kita, dalam kita hasil kita memberikan uh, barang kepada pelanggan dan kita menerima tunai daripada pelanggan jadi ada ada give and get kita beri barang kita terima tunai Di dalam expenditure cycle kita kita mendapatkan bahan mentah Ataupun kita mendapatkan barang dan juga kita mendapatkan perkhidmatan, tetapi kita membayar tunai. Untuk kita dapatkan uh, barang dan perkhidmatan tersebut kita perlu bayar tunai. Jadi ada give and get uh, di dalam uh, human resource. Di okay, dalam kitaran semua manusia apa yang kita nak? Apa yang kita nak dapatkan? Kita nak dapatkan labor. Kita nak dapatkan uh, tenaga daripada pekerja kita dan untuk kita dapatkan tenaga pekerja maka kita perlu bayar tunai iaitu kita bayar gaji pekerja dalam financing cycle kita dia kata kat sini give cash get cash uh, dalam financing cycle apa yang kita nak dapatkan kita nak dapatkan modal daripada pelabur Okay dan apa yang perlu kita berikan balik kita perlu bari, beri balik dia punya agihan keuntungan ataupun dia punya dividen kita perlu berikan semula kepada uh, pelabur dalam production cycle, apa yang kita nak dapatkan, kita ataupun dalam bahasa lain, apa yang kita nak hasilkan, yang kita nak hasilkan daripada production cycle ialah finished goods. Okay? Uh, barang siap. Tetapi untuk kita menghasilkan barang siap, ada yang kita perlu berikan. Ataupun apa ada benda yang kita perlu korbankan. Ya? Yeah? Yang kita perlu korbankan ialah labor, kita perlu korbankan uh, tenaga pekerja. Kita perlu korbankan raw material. Mesti kita kena gunakan. Kita perlu habiskan raw material untuk menghasilkan uh, finish goods. Okay. Jadi dalam setiap uh, setiap business proses ni ada aktiviti memberi dan aktiviti menerima. Jadi semua aktiviti memberi dan menerima ini perlu direkodkan oleh sistem maklumat uh, sistem maklumat perakaunan. Jadi di sini jadi semua aktiviti-aktiviti ni kalau kita tengok balik tengok dalam semua aktiviti ni, semua business proses ni dia ada arrow-arrow arrow-arrow ha? data yang pergi kepada general ledger and reporting system. Jadi general ledger and reporting system ni ni ini adalah, ini adalah um, subsystem yang akan menyediakan maklumat untuk uh, menyediakan penyata kewangan, menyediakan penyata pengurusan lah. Okay, reporting system. Okay. Jadi secara umumnya sistem maklumat perakaunan akan mengendalikan ataupun akan berinteraksi dengan kelima-lima proses perniagaan ini dan yang mana akhirnya data daripada proses-proses perniagaan ini akan dikutip oleh sistem maklumat perakaunan dan sistem maklumat perakaunan akan menghasilkan maklumat dalam laporan melalui a uh, subsystem general ledger and reporting system